Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Terima kasih bersama-sama dengan Dr. Daniel dan anda di channel Empire Minda DDD. Dan jika anda mendapati channel ini bermanfaat, jangan lupa like, share dan subscribe. Dan saya sedang menyentuh tentang pertumbuhan bayi dalam rahim ibu dan memfokuskan tentang pertumbuhan otak bayi. Dan dalam siri sebelum ini telah kita sentuh tentang pertumbuhan physical organ yang bernama otak dalam rahim ibu dalam trimester pertama, kedua dan ketiga. Dan ketika bayi dilahirkan, maka telah sempurna 5 bahagian besar otak bayi itu yang serupa lebih kurang dengan kita yang telah dewasa, iaitu dia ada cerebrumnya, bahagian memori, ingatan, analisis, bahagian cerebellumnya yang ada berkaitan dengan pergerakan motor, bahagian brainstemnya yang ada berkaitan dengan denyutan jantung, tekanan darah dan juga pernafasan, dan bahagian pituitary glandnya yang merembes ataupun yang mengawal bahagian hormon, pengeluaran hormon, dan akhirnya bahagian hypothalamusnya yang mengawal suhu badan, yang mengawal kehendak dan kecenderungan bahagian makan minum dan juga yang mengawal bahagian emosi. Itu 5 bahagian besar otak yang ketika dilahirkan maka ia telah lengkap dan sempurna seperti orang dewasa. Tetapi pertumbuhan otak belum sempurna sebab dia ada proses-proses tambahan yang diperlukan supaya otak menjadi lebih mantap. Sehingga dia menjadi minda yang ada cara fikir, ada mindset dan begitulah seterusnya. Itu kita akan bicarakan kemudian. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati lagi dimuliakan, ketika bayi dalam rahim ibu, ketika ibu sedang mengandung, maka bab makan minum amat perlu untuk dijaga. Mengikut satu kajian yang boleh dikatakan yang terbesar yang pernah dilakukan di peringkat global pada tahun 2017 yang telah dimuatkan penemuannya dalam The British Medical Journal, disebutkan ada 2 benda yang ibu-ibu kena jaga teramat sangat untuk kesihatan bayi, apatah lagi kesihatan otaknya. Pertama disebutkan sebagai healthy diet. Jaga bab makan minum, ambil yang berkhasiat sahaja. Dan yang keduanya tentang kepentingan exercise ataupun senaman. Ini menyanggahi pendapat sebelum ini yang mengatakan ibu mengandung amat berbahaya jika dia melakukan senaman. Tapi kajian 2017 ini menyanggahi itu. Kena bersenaman walaupun dengan senaman yang tidak begitu lasak. Tapi kena bersenaman. Baru bayi sihat. Dan jaga makan minum. Dan didapati jika ini dijaga, maka risiko untuk bayi dilahirkan dengan cara pembedahan, iaitu pembedahan cesarean, menurun 10%. Dan jika 2 ini dijaga juga, maka risiko untuk mendapat kencing manis, iaitu gestational diabetes, menurun lebih kurang 24%. Dan ada kebaikan-kebaikan yang lain, tapi cukup dengan saya menyentuh 2 aspek ni sahaja. Keuntungannya besar kalau kita menjaga senaman dan juga mengambil makan minum yang berkhasiat. Dan ini juga selari dengan penemuan 2014 sebelum itu yang dilaporkan oleh UK National Institute of Health and Clinical Excellence. Menyebutkan kena jaga makan minum. Dan disebutkan oleh pakar-pakar UK ketika itu, pertama yang kena jaga ialah ambil starchy food. Makanan dalam bentuk kanji. Macam kita makan nasi. Kena jaga. Sebab itu mendatangkan tenaga. Kemudian ambil makanan yang kaya serat. Yang kaya fibers. Dan yang ketiganya kena ambil 5 portions, 5 bahagian buah-buahan dan sayur-sayuran setiap hari. Dalam bahasa mudah, sayur dan buah-buahan kena banyak diambil oleh terutamanya ibu mengandung. Dan yang keempatnya, seboleh-bolehnya menjauhi fried food, makanan bergoreng. Dan juga menjauhi minuman-minuman yang kaya gula. Maka itu disebutkan berdasarkan kajian UK 2014. Dan para pakar secara umumnya mengatakan
pada trimester pertama, kaloris yang ibu perlukan ialah lebih kurang 1,800 kaloris. Pada trimester yang kedua, ibu perlukan 2,200 kaloris secara umumnya. Dan pada trimester yang ketiga, ibu perlukan lebih kurang 2,400 kaloris. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati lagi dimuliakan, maka untuk mendapat kaloris dalam bentuk makan minum berkhasiat, maka kita fokus pertamanya kepada pengambilan makanan yang mendatangkan tenaga, iaitu karbohidrat. Dan orang kita sudah memakan nasi, itu sudah bagus. Tapi para pakar cukup menggalakkan ketika kita makan nasi, kita ambil beras perang, brown rice. Banyak khasiat yang diperoleh daripadanya, terutamanya untuk otak bayi. Itu pertama. Yang keduanya, kita makan juga makanan dalam kategori protein, daging-daging dan sebagainya. Tapi pakar-pakar cukup menggalakkan kita mengambil ikan. Sebab ikan kaya dengan omega 3. Omega 3 terutamanya DHA, dia cukup penting untuk pembentukan otak. Dan dia ada pada ikan. Dan ikan juga kaya dengan vitamin B12, kaya juga dengan vitamin D, kaya juga dengan zat besi. Yang penting untuk hemoglobin dalam darah yang membawa oksigen. Dan dia kaya juga, ikan kaya juga dengan mineral selenium, zinc dan juga iodine. Cuma para pakar rasa bimbang tentang satu perkara saja tentang ikan, iaitu berkaitan pencemaran lautan dan samudera dengan merkuri, raksa. Maka dia khawatiri ikan yang kita ambil telah tercemar dengan raksa yang akhirnya memudaratkan diri kita yang memakannya dan anak kita. Itu saja kebimbangan tentang ikan. Maka kalau kita boleh memilih ikan yang datang dari lautan yang bersih dan sebagainya, maka pengambilan ikan cukup baik, terutama untuk otak baby. Itu yang kedua. Dan yang ketiganya ialah buah-buahan. Dia kaya dengan vitamin A, C di samping serat, dan dia juga kaya dengan antioksidan, bagus untuk kesejahteraan sel. Buah-buahan ni pelbagai. Ambillah buah-buahan yang citrus seperti buah limau, apple bagus, buah beri bagus, buah anggur bagus, buah tamar bagus. Dan yang keempatnya, jangan lupa sayur-sayuran. Sayur-sayuran kaya dengan vitamin A, vitamin C, folic acid, zat besi pun ada. Dan sayur dan buah-buahan boleh kita gabungkan, tapi dilebihkan sayur. Sebab buah-buahan itu ada juga gulanya, maka dilebihkan sayur. Itu yang keempat. Yang kelimanya, jangan lupa susu. Sebab kita perlukan kalsium dan fosforus untuk otot, saraf dan sebagainya. Tapi pilih susu yang rendah lemak. Dan seringkali pakar-pakar memberikan vitamin folic acid untuk diambil sejak awal. Malah pakar-pakar dalam dokumentasi yang begitu luas mengatakan folic acid perlu diambilkan sebelum mengandung lagi, kalau boleh. Sebab folic acid cukup penting untuk otak. Jika kurang folic acid, saraf tunjang boleh rosak, menghasilkan penyakit dipanggil spina bifida. Folic acid amat penting untuk otak. Maka bila doktor berikan folic acid, makan setiap hari. InsyaAllah dia penting untuk otak. Maka ini antara benda yang kita harapkan dapat kita jaga, terutamanya dari kalangan ibu mengandung, supaya bayi sihat, terutamanya otaknya. Kita mau otak anak kita sihat. InsyaAllah. Jadi kita bertemu pada siaran yang berikutnya. Dan jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.